أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dimuliakan Tuan Pengurusi, tuan-tuan imam, tuan-tuan guru PJK Surau Ar-Rahmaniyah, hadirin hadirat jemaah subuh Surau Ar-Rahmaniyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat menyambung pengajian kita pada pagi ini dalam keadaan sihat walafiat, ya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man bata aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakannama hizat lahu dunya bi akmaliha, atau kama qala alaihi salatu wassalam, barang siapa yang tidur di rumahnya dalam keadaan sejahtera, badannya sihat, di rumahnya dia ada hari makanan hariannya, maka dia sudah pun memperolehi dunia dan seisinya. Ibaratnya begitu. Itu Nabi SAW. Jadi alhamdulillah kita ada rumah, kita ada keluarga, kita ada kesihatan, dan kita ada makanan di rumah. Jadi itulah hakikat dunia. Nak apa lagi kan? Jadi dapat lagi menambah ilmu kita pada pagi ini bersama-sama untuk kita menyingkap beberapa nasihat daripada Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, meninggal pada tahun 505 Hijrah, di dalam kitab Ayyuhal Walad. Kita sudah pun sampai ke muka surat 44, ya, kalau ikut tu. Sebelum ini kita sudah membicarakan mengenai kepentingan mempunyai guru mursyid ataupun syekh murabbi yang boleh mendidik dan menterbiah jiwa dan hati seseorang. Dan kalau kita lihat zaman sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in, murabbi mereka adalah Nabi itu sendiri, Nabi SAW. Dan kita pun dah sebut tugasan murabbi ini ataupun syekh ataupun guru, dia bukan sekadar membacakan ayat Al-Quran, tapi dia adalah melaksanakan tugas Nabi SAW, seperti mana Allah SWT menyebut, berfirman di dalam Al-Quran, huwa alladhi ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang mengutuskan di kalangan para ummiyin, iaitu kaum Arab pada ketika itu, seorang rasul daripada kalangan mereka untuk apa? Untuk membacakan ayat-ayat Al-Quran kepada mereka dan mensucikan mereka, yuzakkihim, dan mengajar mereka kitab dan hikmah. Jadi tugasan murabbi itu bukan sekadar dah habis baca, habis bateri baterinya sudah habis. Jazakallah khair. Bismillah. Jadi tugasan Rasul ataupun murabbi itu bukan, guru itu bukan sekadar membacakan Al-Quran. Dia membacakan Al-Quran, memindahkan Al-Quran daripada dirinya kepada murid-muridnya atau kepada masyarakat. Bukan sekadar mentilawahkan Al-Quran, dan dia juga mendidik, membersihkan jiwa mereka. Sebab macam kita sebut sebelum ini, setiap orang mempunyai satu, kita boleh kata, ada dia punya pintu syurga tersendiri. Maknanya setiap orang ada dia punya jalan dia, mempunyai satu jiwa yang tersendiri yang perlu diperbaiki. Sebab itu Rasulullah SAW mengetahui para sahabat begitu. Ada yang Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat,
Ya Rasulullah, ayul a'mali afdal? Wahai Rasulullah, apakah amalan yang paling afdal? Untuk orang ni Rasulullah kata birrul walidain, berbakti kepada ibu bapa. Jumpa pula orang lain, ya Rasulullah, ajar aku amalan yang aku tak perlu tanya orang lain. Orang macam tu pula Rasulullah kata la taghdab, jangan marah. Kemudian jumpa orang lain pula, sahabat pula bertanya, apakah ada pesanan untuk aku? Kemudian Rasulullah pun menjawab, as-salatu ala waqtiha, solat pada awal waktu. Jadi semua itu ada dia punya pesanan khusus. Jadi orang tengok apa itu mana satu yang paling afdal, semuanya lain-lain jawapan. Jadi ulama mengatakan yang afdal itu adalah bersesuaian dengan seseorang. Setiap orang ada dia punya kelebihan. Jadi nak tahu benda tu macam mana? Kalaulah dia cuma baca buku, tips-tips menjadi seorang Muslim yang baik, kan? 1, 2, 3. Itu dalam buku lah. Tetapi di dalam jiwa ini, murabbi itu atau guru itu dia tahu apa yang sesuai untuk anak murid dia. Kerana dia menyelami hati-hati manusia. Dia menyelami hati-hati manusia, dan itulah kita katakan syekh murabbi yang mendidik jiwa yang perlu kita ada lah, ataupun perlu kita cari, mudah-mudahan. Dan kemudian Al-Imam Al-Ghazali menyatakan beberapa adab yang kita dah lalu sebelum ini, adab-adab yang zahir dan adab-adab yang batin. Kemudian pada hari ini kita masuk ke muka surat 44, nasihat ke-17, intisari ilmu tasawuf. Seperti yang kita sebut sebelum ini, tajuk itu adalah gubahan penterjemah, kerana dia tidak ada di dalam naskah yang asal. Jadi qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Thumma a'lam anna at-tasawwufa lahu khaslatan, al-istiqamatu was-sukunu 'anil khalq. Wahai anakku yang tercinta, sambung ya, ketahuilah bahawasanya ilmu tasawuf ini mempunyai 2 unsur utama. Yang pertama itu adalah istiqamah. Yang kedua, baik kelakuan dengan makhluk. Al-istiqamah adalah suatu perkataan yang membawa kepada meminta untuk berdiri lurus. Kat situ ada isim ataupun ada huruf alif, sin dan ta, itu di dalam bahasa Arab bermaksud talab, bermakna talab, meminta. Al-qiyam berdiri, al-iqamah duduk di situ, mendirikan di situ, maknanya mendirikan. Al-istiqamah meminta untuk berdiri. Jadi istiqamah ini adalah satu bentuk bila seseorang itu sudah berdiri, dia meminta Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengekalkan dia di dalam keadaan lurus tersebut. Kalau kita tengok di dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi rahimahullah mengatakan jalan yang lurus ini adalah jalan yang paling pendek di antara 2 titik. Pada A ke B, jalan paling lurus adalah yang paling dekat sekali. Sebab tu dia straight. Kalau dia bengkok-bengkok, dia jadi panjang lah. Tak jalan yang lurus. Jadi al-istiqamah ditarifkan juga dengan al-Islam.